Okey, di dalam employee handbook seperti yang saya dah beritahu sebelum ini, kita memasukkan introduction dan juga tujuan handbook itu diberikan kepada kakitangan. Keduanya, di dalam handbook mesti ada welcome message daripada majikan, ada menyatakan sedikit berkaitan dengan latar belakang syarikat, ada vision dan juga mission syarikat. Vision iaitu matlamat utama syarikat, manakala mission pula apakah tindakan-tindakan ataupun projek-projek yang akan dilaksanakan untuk mencapai matlamat utama syarikat. Ya. Dikongsikan juga nilai-nilai positif yang akan pihak syarikat enforce ya, pada semua pekerja ataupun untuk membangunkan hubungan yang baik antara majikan dan juga kakitangan. Kemudian secara keseluruhan juga kita berkongsi apakah matlamat-matlamat utama syarikat ya. Mungkin pertamanya untuk keuntungan, keduanya apakah yang akan memberi kebaikan kepada kakitangan, ketiganya apakah yang akan memberi kebaikan kepada alam sekitar juga syarikat ya. Okey, item yang seterusnya komitmen syarikat kepada employees. Komitmen syarikat ni, apa yang kita kongsikan itu adalah dengan tujuan supaya kita boleh mendapat satu sikap yang positif daripada pekerja kepada syarikat, bukan sahaja menjurus kepada kerja mereka. Maksudnya apa yang kita share di dalam employee handbook mestilah menjurus kepada bagaimana kita boleh meningkatkan fokus mereka dan juga bagaimana kita boleh meningkatkan keinginan mereka untuk bekerja bukan setakat untuk kerja mereka tapi adalah untuk menyumbang tenaga demi untuk keuntungan syarikat dan berkongsi kebaikan-kebaikan hasil daripada keuntungan syarikat dengan kakitangan lain, bukan fokus kepada kerja dan diri mereka sendiri. Jadi di dalam employee handbook tu kita kena share bagaimana caranya mereka kena menghargai kawan, bekerja dalam satu pasukan, bagaimana boleh sama-sama meningkatkan kerjaya bukan hanya untuk kepentingan diri sendiri. Okey, seterusnya juga kita berkongsi berkaitan dengan etika-etika bisnes. Etika-etika bisnes ini adalah berkaitan dengan apakah yang kita perlu enforce demi untuk meningkatkan kualiti produk dan juga bagaimana kita boleh berkongsi aspirasi syarikat ya untuk memberikan produk yang terbaik ataupun perkhidmatan yang terbaik kepada orang ramai. Ini secara ringkas ya apa yang kita perlu ada di dalam handbook. Mungkin tidak perlu memberi kata-kata yang agak bombastik ya, secara ringkas dan juga mudah difahami oleh kakitangan. Okey, seterusnya saya akan pergi secara detail ya, berkaitan dengan terma-terma yang di bahagian commitment to the employees. Sebab yang bahagian-bahagian lain ni adalah agak berbeza ya daripada satu syarikat dengan syarikat yang lain berdasarkan nature of business syarikat anda sendiri ya. Jadi saya akan lebih fokus kepada company's commitment to the employees. Dengan di dalam employee handbook untuk non-executive, sekiranya syarikat anda mempunyai kesatuan sekerja, anda boleh memasukkan sekali ya dan memberitahu mereka bahawa ini adalah hasil daripada perjanjian bersama di antara syarikat anda dan juga kesatuan pekerja-pekerja syarikat anda. Okay, antara item yang ada di dalam employee handbook untuk non-executive ini, pertamanya adalah pihak-pihak yang berada di dalam perjanjian tersebut. Keduanya berkaitan undang-undang, ketiganya tempoh buat kuasa dan tamatnya perjanjian. Ya. Nombor 4 adalah timbantara, nombor 5 adalah pengamalan di dalam syarikat, nombor 6 pengakuan syarikat ya, nombor 7 tata cara menyelesaikan rungutan ya. Saya memberitahu secara ringkas ya, nanti saya akan detailkan di dalam konten yang sebenar.
employee handbook untuk non-executive ni ya. Okey. Seterusnya adalah berkaitan dengan pengiktirafan persatuan, pengiktirafan syarikat, bagaimana caranya soal siasat dijalankan, tata cara soal siasat dan juga apakah yang dikatakan majlis kesatuan dan pengurusan ya. Okey, item number 12 adalah berkaitan dengan papan kenyataan. Yuran kesatuan, keselamatan dan kesihatan dan aktiviti kesatuan. Okey, item seterusnya berkaitan dengan perjanjian, syarat-syarat perjanjian ya. Berkaitan dengan papasan kaki tangan ya. Pertamanya tempoh percubaan, pekerja sementara, kenaikan pangkat, kenaikan grade. Kenaikan grade untuk kaki tangan non-executive bahagian pentadbirannya. Kemudian pertukaran, caranya bagaimana melakukan pertukaran. Kaki tangan, notis pemberhentian, allowance lobby, waktu kerja, kerja lima masa, panggilan semula bekerja, bagaimana bayaran bagi bekerja pada hari, Sabtu dan Ahad. Bayaran bekerja bagi public holiday dan juga bayaran bekerja bagi cuti penutupan kilang ataupun production shutdown. Okay, pembayaran allowance bagi kerja luar, allowance shift, tuntutan perjalanan ataupun mileage claim ya. Subsidi pengangkutan, allowance koordinasi malam, allowance memangku, allowance kedatangan, cuti tahunan, cuti ihsan, cuti bersalin, cuti sakit, penyakit berlanjutan, cuti am yang diwartakan, cuti belajar atau periksa atau latihan ya. Cuti menunaikan fardu haji, cuti faedah perubatan, insurans kebalangan ataupun insurans nyawa, perbelanjaan perkebumian, bantuan bencana alam, subsidi kantin, bayaran lesen memandu dan PSB. Item number 15 is on pinjaman perayaan, kenaikan gaji tahunan, kenaikan gaji kepujian dan seterusnya, subsidi pinjaman kereta, berkaitan dengan persaraan, faedah persaraan, pengurangan pekerja, bayaran insentif, grade-grade dan tangga gaji dan syarat-syarat umum ya. Okey. Ada 58 item di dalamnya dan saya akan tunjukkan kepada anda pula apakah konten yang sebenarnya ya. Okey, bahagian pertama adalah bahagian perundangan ya. Okey, seperti yang diberitahu, ini merupakan kita memberitahu kepada kaki tangan pihak-pihak di dalam perjanjian tersebut. Ini ya, perjanjian ini dibuat bila di antara kesatuan pekerja-pekerja syarikat anda bagi mewakili pekerja-pekerja dan juga dipanggil ya sebagai kesatuan dan di bahagian pihak syarikat, ini diwakili oleh syarikat anda ya. Okey, anda boleh baca secara ringkas ya apa yang saya paparkan di sini ya. Nyatakan undang-undang ini adalah termaktub apa yang ada di dalam buku perjanjian ini ya. Tapi sekiranya ada perjanjian ataupun undang baru yang diperuntukkan lebih baik daripada yang diperuntukkan di dalam perjanjian ini, maka peraturan undang-undang baru itu terpakai dengan sendirinya ya. Okay, tempoh kuat kuasa perjanjian juga kita boleh tahu berkuat kuasa bila dan tamatnya bila. Ini merupakan manual yang saya lakukan dahulu ya pada tahun 2009. Jadi anda boleh edit bilakah kuat kuasanya perjanjian ini mengikut syarikat anda ya, di mana folder-folder ini saya akan berikan kepada anda dan kepada anda dalam bentuk Microsoft Word. Jadi anda boleh edit ya di dalam tu mengikut keperluan syarikat anda. Jadi kat sini diberitahu bahawa notis untuk perundingan mestilah 3 bulan sebelum. Tentunya mungkin dimulakan pada 1 Oktober ya untuk perjanjian baru pada masa hadapan ya, yang bermula pada 1 Januari pada tahun berikutnya.
Kita nyatakan juga berkaitan tentara, pengamalan, pengakuan syarikat, tata cara menyelesaikan runutan, ya, bagaimana pihak syarikat menyelesaikan runutan-runutan kaki tangan, ya. Kaitan seterusnya, bahagian kedua adalah berkaitan dengan perhubungan majikan dan kesatuan. Ini merupakan berkaitan dengan industrial relation, ya. Dinyatakan juga siapakah yang layak diwakili oleh pihak kesatuan, ya. Contohnya, perjanjian ini tidak termasuk pihak pengurusan eksekutif, pekerja-pekerja yang termasuk setiausaha, jurutera ringkas kerana penjawatan ataupun kerana penggajian yang menjalankan kerja ataupun tugas sulit, ya. Berkaitan keselamatan adalah tidak termaktub di dalam perjanjian ini. Okay, item yang seterusnya adalah berkaitan pengiktirafan syarikat, ya, ke atas hak-hak yang dijalankan oleh pihak union, ya. Okey, item artikel 10 berkaitan soal siasat, tata cara disiplin, majlis kesatuan dan pengurusan dan papan kenyataan, yuran kesatuan, berkaitan dengan keselamatan dan kesihatan. Jadi anda boleh baca secara ringkas, ya, apa kandungan yang ada di dalam employee handbook untuk kaki tangan bukan eksekutif. Kaitan dengan papan kenyataan di mana pihak syarikat akan bekalkan mereka juga satu papan kenyataan untuk mereka memuat naik apakah aktiviti-aktiviti yang mereka lakukan di dalam kesatuan sekerja, ya. Okay, berkaitan dengan tata cara disiplin, ya. Jika ada salah laku, apakah yang dilakukan oleh pihak syarikat, ya, kepada kaki tangan yang mereka wakili. Sebahagian ketiga berkaitan dengan perjanjian dan syarat-syarat pekerjaan. So, ini lebih fokus kepada berkaitan dengan kontrak pekerjaan, ya, antara kaki tangan dan juga pihak syarikat. Dinyatakan berapakah tempoh percubaan. Siapakah yang kita kategorikan di dalam pekerja sementara, ya. Bagaimana caranya untuk kenaikan pangkat, kenaikan grade. Di dalam ni kita letakkan di bahagian salary grade dan scale, ya. Jadi anda, kalau syarikat anda mempunyai grade yang berbeza, jadi anda boleh edit di sini, ya, bersesuaian dengan grade-grade di dalam syarikat anda. Contohnya dari sini grade T1. T1 ni bagi kami adalah kaki tangan production di bahagian bawah, ya. Untuk dinaik kepada kaki tangan grade 2, maka mereka mestilah memiliki perkhidmatan kurang daripada 2 tahun dan penilaian prestasi tahunan tidak kurang 1.4 selama 2 tahun. Okey, borang penilaian prestasi ini juga kita ada masukkan, ya, sekali di dalam manual ini, di mana di situ anda boleh melakukan penilaian dan bila mereka mencapai certain peratus, maka
beliau dikategorikan di dalam poin 1.4 ya. Okay, ini kenaikan grade bagi bahagian pentadbiran. Bagaimana caranya pihak syarikat menukarkan kaki tangan ya, daripada satu tempat kerja ataupun lokasi kepada lokasi yang lain ya. Maksudnya di sini semua pekerja boleh ditukarkan. Maksudnya pihak syarikat dan pihak kesatuan sekerja sudah bersetuju bahawa pekerja-pekerja boleh ditukarkan dari satu tempat ke atau lokasi ke lokasi yang lain. Jadi pada ketika pihak syarikat melakukan pertukaran, maka pekerja-pekerja yang pihak union lindungi tidak boleh menolak ya. Okey, notis pemberhentian pun diberitahu bagaimana caranya untuk berhenti bagi tempoh percubaan. Di sini juga kita ada alarm lobby dahulu eh, waktu kerja. Apakah yang dikatakan kerja lebih masa dan cara bayaran kerja lebih masa? Panggil semula bekerja. Ini callback allowance ya, sama seperti eksekutif. Jika dipanggil bekerja, maka dia akan dibayar minima 4 jam ya. Bayaran bagi bekerja pada hari Sabtu dan Ahad. Okay, bayaran kerja bagi cuti penutupan kilang ya, pada ketika kilang bercuti dan jika kaki tangan non-eksekutif ini dipanggil kerja, maka kaki tangan tersebut akan dibayar gaji dua kali ganda ya, bayaran pada hari penutupan kilang dan jatuh pada hari Sabtu dan Ahad dan seterusnya. Okay, alarm kerja luar pun ada juga ditermakan di dalam employee handbook ini ya. Alarm shift. Bagi alarm-alarm ini, jika syarikat anda tidak mempunyai alarm-alarm ini, jaga. Jadi anda boleh delete saja item ni ya. Jadi template yang kami bekalkan ni boleh diedit mengikut keperluan anda. Diberitahu juga berkaitan cuti tahunan, cuti ihsan, cuti bersalin, cuti sakit. Bagaimana pihak syarikat treat pekerja berkaitan dengan penyakit berlanjutan ni. Cuti am, cuti belajar ataupun kalau ada peperiksaan. Okey, diberitahu juga bilakah kenaikan gaji tahun yang akan dilakukan. Kalau syarikat kami dahulu, kami akan melakukan kenaikan gaji pada setiap 1 Januari. Dan pekerja tersebut mestilah telah disahkan dalam jawatan pada 31 Disember pada tahun yang sebelumnya. Kita juga ada memberi kenaikan gaji kepujian ataupun merit increment. Ya. Bagaimana caranya persaraan diberitahu berkaitan dengan umur bersara dan faedah-faedah persaraan. Ya. Bagaimana caranya pihak syarikat melakukan exercise retrenchment ataupun pengurangan pekerja. Bagaimana caranya pihak syarikat membayar insentif dan juga dipaparkan grade-grade dan tangga gaji dalam syarikat anda. Ya. Okay, ini sahaja kandungan di dalam employee handbook berkaitan dengan komitmen syarikat kepada pekerja di bahagian pampasan dan faedah ya, selain daripada yang saya beritahu tadi, item-item di dalam employee handbook yang mengandungi kata-kata pendahuluan daripada majikan, berkaitan dengan latar belakang syarikat, berkaitan dengan produk yang syarikat keluarkan, berkaitan dengan misi dan berkaitan dengan visi ya, visi dan misi, dan juga beberapa kata-kata yang memberi motivasi untuk mereka menyumbang tenaga kepada syarikat, tidak hanya fokus kepada kerja yang mereka lakukan. Jadi kata-kata yang boleh menaikkan semangat mereka
untuk bekerja dalam satu pasukan, bagaimana mereka menghargai rakan-rakan, menghargai majikan dan juga menghargai kehidupan mereka sebagai seorang khalifah di dunia ini. Jadi bekerja itu bukan setakat mendapat kebahagiaan di dunia, kita pun kena memberi satu contoh ataupun pimpinan supaya mereka juga bekerja untuk bekalan mereka di akhirat, ya. Jadi itu pun merupakan tanggungjawab syarikat, ya. Kita tidak boleh abaikan kerana majikan ini sudah pasti akan dipertanggungjawabkan atas apa sahaja yang mereka lakukan terhadap kakitangan mereka. Okey, dilampirkan juga skill-skill gaji, ya, grade bagi bahagian teknikal ni, bahagian production, dan ini adalah skill gaji bahagian pentadbiran. Ini sebenarnya skill-skill gaji ni bukanlah mewakili syarikat saya dahulu. Ini sebagai contoh saja saya berikan kepada anda. Kemudian anda boleh edit, ya, bahagian ini mengikut apa yang ada di dalam syarikat anda, ya. Okey, itu sahaja yang ada di dalam employee handbook untuk non-executive, ya. Dan pada saya fikir saya dah memberitahu anda tiga item utama, ya, perkara yang perlu ada di dalam syarikat anda, ya. Pertamanya, di video yang terdahulu saya dah explain berkaitan dengan manual policies and SOP ataupun policies and procedure untuk Jabatan Sumber Manusia, di mana SOP tersebut merangkumi keseluruhan cara anda mengendalikan operasi Jabatan Sumber Manusia. Jadi di video yang kedua tu saya berkongsi berkaitan dengan employee handbook untuk executive. Dan ini pula adalah employee handbook untuk non-executive. Jadi jika anda berminat untuk mendapatkan template-template ini, template yang boleh edit ini, anda boleh pergi sahaja ke link di bahagian description, pergi ke blog saya, dan di sana anda akan diberitahu bagaimana untuk mendapatkannya. Jadi saya cadangkan memang anda harus memilikinya, kerana dulu pun saya ada pengalaman macam bekerja di syarikat dan diberi tugas untuk membangunkan satu Jabatan Sumber Manusia yang sistematik. Jadi memang bahasa kasarnya memang kelabu asap lah, tak tahu macam mana nak buat. Dari segi employee handbook tu memang kadang-kadang kita boleh dapat rujukan daripada syarikat-syarikat lain. Tapi bagaimana kita nak menjalankannya, ya, secara sistematik, itulah gunanya HRD SOP yang saya dah explain sebelum ni. Contohnya kita dalam tu explain, ya, untuk bagaimana untuk kita melakukan kenaikan gaji, ya, untuk setiap 1 Januari. So diberitahu dalam tu, so anda mestilah mengeluarkan borang untuk penilaian prestasi 3 bulan sebelum. Jadi berapa lamakah pihak jabatan-jabatan kena menghantar semula borang tersebut kepada pihak Jabatan Sumber Manusia. Okay, selepas kita dapat data-data tu, kita akan kumpulkan dan kita pun buat review, ya, berdasarkan kota syarikat. Kota ni perlunya adalah untuk selari dengan bajet syarikat, ya. Jadi setelah siap data-data tersebut dan pada 1 Januari kita akan mulakan tahun baru tersebut dengan gaji mereka yang baru, dan data-data ini juga kita beri kepada pihak payroll, ya, supaya pada hujung Januari nanti mereka akan mendapat gaji yang baru. Itu salah satu dari segi gunanya manual tu, ya. Kita dah define bagaimana cara anda untuk melakukan kerja. Keduanya, sekiranya ada kenaikan grade, bilakah kita kena keluarkan borang untuk kenaikan grade, dan bilakah kenaikan grade itu akan diberi. Kalau saya dulu, saya enforce
Kenaikan gerit akan kita lakukan pada bulan 10 ya, kalau tak silap saya. Kemudian sekiranya ada berlaku promotion, kita akan lakukan selepas tu. Okay, bagaimana caranya kita nak define seseorang itu memangku jawatan? Maksudnya kalau ada kecemasan ya, kaki tangan di bahagian yang lebih tinggi. Katalah assistant manager ada berlakunya kemalangan dan tidak boleh bekerja. Jadi mungkin senior executive dia akan ditugaskan untuk memangku untuk jawatan assistant manager. Jadi kita akan bilakah kita akan beri surat kepada executive tersebut untuk memangku dan berapakah allowance dia. Okey, lagi satu yang paling penting, katalah kita akan beri bonus kepada mereka 1 Januari. So mungkin 3 bulan sebelum tu pun kita akan mengeluarkan satu prestasi, borang prestasi penilaian prestasi pekerja untuk diisi oleh semua ketua jabatan dalam tempoh 1 bulan. Jadi jika kita keluarkan borang pada bulan 10, maka bulan 11 borang-borang tersebut kena kembali ke Jabatan Sumber Manusia. Daripada situ juga kita akan buat satu pengkalan data berapakah poin-poin prestasi yang dicadangkan oleh pihak jabatan-jabatan tertentu untuk pekerja-pekerja mereka. Jadi daripada situ kita working out berapakah bonus yang kita allocate ya, untuk contohnya maximum point for prestasi is 1.5. Jadi kita define untuk grade 1, 1.5 ni equivalent tu berapa. Katalah 1.5 kenaikan gaji bagi kaki tangan production grade 1 RM50. So bonus mereka adalah 1.5 didarabkan ini dari segi kenaikan grade ya. Jadi kenaikan gaji mereka 1.5 didarabkan dengan jumlah kenaikan grade ya, katalah RM50. Jadi kenaikan mereka adalah satu adalah RM50 dan separuh lagi RM25. Jadi kenaikan bagi pekerja tersebut dengan point 1.5 adalah RM75. So 1.5 ini dari segi bonus pula ya, dari segi bonus. Contohnya penilaian prestasi pekerja A diberi 1.5 dan bonus untuk akan diberikan untuk 1.5 didarab dengan gaji. So itulah pentingnya borang penilaian prestasi kita berikan kepada ketua-ketua jabatan untuk mereka isi ya. Untuk pertamanya, satu untuk kenaikan gaji, keduanya untuk bonus payment ataupun incentive payment. So borang-borang tersebut saya dah lampirkan di dalam package manual ini ya, untuk anda keluarkan ya, ataupun gunakan di dalam syarikat. Itu adalah sebahagian daripada intipati manual ini. Jadi jika anda berminat, anda boleh saja mendapatkannya melalui link di description. So itu sahaja untuk kali ini. Jumpa lagi di video akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.